Assalamualaikum semua and welcome back to my YouTube channel Cactus YT. Dan hari ni Amai nak main game Escape Running Head. Game ni actually kita kena survive daripada kepala-kepala yang ada nampak kat bawah tu. Jadi sebelum kita mulakan, make sure korang dah tekan button subscribe, like, share dan komen, okay? Jadi jom kita mulakan. Ui, ramai dah terjun dah. Jom. Jom geng. Oi. Oi, ya mak nak adu. Oi, ada adu kat situ. Bukan adu, bukan risau. Cuba sini. Okey geng. Sini. Okey. Kat mana tu? Oh, dah lepas. Kepala. Oh, ya kepala tu ni. Kepala. Oi. Jom guys. Ui, amat lepas geng. Amat lepas. Kepala ni. Amat lepas kepala. Agak dah. Okey, dia orang perlu lepas lagi ke semua? Sini. Cepat semua lepas. Sini. Okey, dah semua dah lepas ke? Ambil lah checkpoint. Ambil checkpoint geng. Kalau belum ambil checkpoint. Okey. Ah, kita semua pun dah sampai dah. Jadi, ya. Okey, jom. Hehe, amat lepas geng. Okey, amat lepas geng. Amat lepas. Oi, korang. Adakah amat lagging? Oh, tak. Tak. Oi, Ben. Mana semut? Kita tunggu semut kejap, nanti kita akan sambung balik. Okey, geng. 6 hours later. Okey, geng, kita dah semut ni lambat sangat. Kita dah tunggu 5 jam. Jadi jom. 6 jam, 2 jam, 10 jam. Jap. Masuk semua. Masuk. Masuk geng, masuk. Masuk cepat. Harapnya dapat server samalah semua. Tak apa. Alah, sama. Oh, nampaknya kita berbeza server ya. Tak walaupun apa. Tadi private server dapat server lain. Jadi jomlah semut. Jomlah semut sini. Jom. Oi, masuk oi. Masuk. Kenapa kau tak masuk? Kenapa lagging? Jom. Oi, tak boleh buka pintu. Pintu tak boleh buka. Weh, pintu tak boleh buka. Ya Allah, dia punya lagging tu lain macam, geng. Okey, geng. Pintu dia sekat dia lain macam. Kau kenapa tak payah buat tanda salib? Oi, tak. Jom geng. Oh, sini. Wei, kau buat apa tu? Jangan buat tanda salib. Jom, kita lepas. Sini. Semut, apa tak gerak? Semut gerak. Semut gerak. Tak payah joget. Jom. Okey, bye-bye. Ayah ni. Jom joget. Okey. Yang ni kau kena laju tau. Yang ni kau kena laju. Okey, geng. Dia orang kena laju ni, geng. Nampaknya kita dah tak dapat server sama amat dengan semut sekarang. Ya Allah. Eh, semut. Ya Allah. Kak, sini kak. Ya Allah. Semut, jangan pergi sana. Biarlah dia. Semut amat tengah lagging ni, amat rasa. Okey. Tahu lah amat yang lagging ke dia lagging, amat pun tak tahu. Dia dah sampai. Jom. Sini. Ah, sekat. Sini. Sini, wey. Aduh, semut dah tak ada. Wah, dah jumpa mah. Wah, sudah jumpa kah? Geng, Ahmad dah jumpa geng. Ahmad dah jumpa stage 3 ni. Cepat. Go. Cepat. Siapa belum jumpa? Jom. Jom masuk. Satu, dua, tiga. Masuk. Okey. Ahmad harap Ahmad dapatlah bersama dengan diorang semua ni. Oi, Ahmad dengan semut je lagi.
Tak apalah, semut kita memang ditakdirkan untuk bersama. Tiba. Jom semut, semut kau lalu kiri semut. Kiri, kiri tak afdol tapi lalu je lah. I am so best. I am so laggy. Laggy tapi laggynya membantu. Leggy. Sebab Ahmad tak nampak yang dia bergerak. Jadi sangat membantulah. Ahmad tak nampak dia orang bergerak jadi Ahmad sangat beruntung. Weh mati. Jom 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 jom. Ahmad tak nampak dia orang bergerak jadi Ahmad memang sangat bertuah. Jom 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 semua jom semut semut semut. Semut. Ah nanti lalu je. Okey. Okey. Okey, Ahmad dah lepas. Ahmad dah sampai sini. Ahmad dah sampai sini kan. Nampaknya semut dia tak lepas lagi. Jadi semut harap cepatlah. Okey, jom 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 jom. Okey, Ahmad rasa Ahmad nak tunggulah semut ni. Ahmad nak tunggu kejap ni. Sambung balik. Okey. Meanwhile. Okey lah. Guys. Semut cakap Ahmad boleh jalan dulu sebab dia lambat lagi. Jadi Ahmad jalan dulu. Okey. Jom jom. Oi, kepala. Tapi Ahmad nampak kepala ni tak gerak lah. Jadi tak ekstrim. Tak se-ekstrim yang dijangka. Jadi okey, Ahmad lepas. Ahmad dapat. Ahmad dapat. Eh, ada semut. Semut, kau kat sini dah ke? Ya Allah. Lah, tadi kau kat belakang. Ahmad nampak dia orang tak gerak. Jadi Ahmad punya kerja jadi lebih senang. Jom semut. Jom semut. Jom kita masuk stage 4. Jom. Alamak, malam. Cepat masuk. Okey. Semut nice. Oh, semut terbang. Wow. Oi, semut kepala besar. Semut kepala besar. Kan dah melata dah semut kepala besar. Semut kepala besar eh. Semut kepala besar eh, geng. Aduh, hey. Okay, jom, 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 jom semua, jom semua, jom semua. Semut, semut dah masuk ke? Sabar semut, sabar. Bukan sini, bukan okay, sini. Rasanya kita lalu belakang kanan lagi afdol kot. Tolong, tolak pintu. Okay. Oh, kejap, ya Allah. Weh, dua sekali ni. Ui, jom, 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 jom. Sabar, jangan tutup pintu. Jangan tutup. Ambil checkpoint dulu, ambil checkpoint dulu. Sana semut. Semut, tak muat. Okey dah. Satu, dua, tiga. Okey. Saya dapat checkpoint. Ahmad dapat checkoint ke? Semut, semut. Kat bawah tu dapat, dapat, dapat. Ui, dapat barang lah. Tengok ni, tak mati pun. Wait, tengok ni, tak mati pun. Oh, lemak mati dah. Pelik-pelik. Semut, cepat semut. Ya. Ye, yeah, amat lepas, amat lepas geng, amat lepas, amat lepas. Amat, mana pintu? Pintu, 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 pintu. Buka pintu. Okey, buka dah. Betul lah ni. Oh, kau mati. Okey dah, stage 5. Jom masuk. Masuk cepat, masuk cepat. Jom apa masuk. Amat macam tak. Gameplay ni lagi sikit jadi apa? Macam pelik sikit ah gameplay ni. Okey, okey. Ha? Mana ada kita orang dua lagi ni? Eh tak, aku dah bertukar. Aku jumpa Zikri. Ahmad tengah VC yang diorang jadi. Eh, kita dah ubah server. Ubah, ubah. Eh, tak mati. Lambat betul dia punya tu. Zikri. Zikri. Kita ada Zikri kat sini, geng. Kita ada Zikri lah, geng. Eh, Zikri. Zikri. Aduh. Paling apa? Oh. Ah, lari, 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 lari. Ah, salah jalan. Salah jalan, salah jalan. Mati. Okay, jom, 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 jom. Lalu mana ni, geng? Dia cermin dia memeningkan. Laat. Muka. Oh, muka amat lepas, amat lepas, amat lepas. Amat nampak tangga kat sana, amat nampak tangga. Dah sangkut. Eh, salah jalan, salah jalan, salah jalan. Eh, ada orang buat slow-mo. Alamak, alamak, alamak. Mana ni? Mana jalan dia? Saya tahu awak ada kat sini, semut je. Mana jalan dia yang sebenar? Mana jalan sebenar dia?
AI. I don't know mana jalan sebenar. Oh ni ni ada jalan. Lah, mana tak perasan tadi. Aduh, hai geng. Ini semua salah Zikri. Jom. Dah jumpa dah jalan. Oh Allah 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 Allah. Ah ni ni ini kalau kau ni kan kau dapat badge. Tu kalau kau langgar dia kau dapat badge. Alamak. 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 Ini ni pun sikit. Okey, dapat. Jom kita masuk stage 6. Stage 6 geng, stage 6. Masuk. Okey dah, kita dah masuk stage 6. Ui, ada lampu. Ui, ada lampu. Ui, muka. Ay, awak single ke? Oh, ini dia punya ni macam sama dengan yang dua je. Ya, kan benci lah stage ni. Eh, aku lepas. Sian. Oh. Eh, sini lah. Kau nak pergi mana? Nah, betul lah. Jom, geng. Kita relax je. Sebab Ahmad punya, dia tak gerak, geng. Ah, baru gerak. Dia baru gerak. Ui, baru gerak. Alamak. Tadi tak ada gerak. Ui, Ahmad lepas. Aduh. Dia punya jump scare tu tak relax, geng. Tadi tak nak gerak, tiba-tiba gerak. Dasar kepala bola sangkut. Sekat. Ya, sangkut. Sangkut. Okey, Ahmad sampai, geng. Ahmad sampai. Wei, dia punya sangkut tu lain macam kan Zikri. Jom kita masuk. Kita masuk stage 7, okey. Kita dah stage 7, geng. Okey, guys. Ui. Ini susah ni, geng. Wow, ada kepala. Asal tembus kepala tu. Ini lagi frame aku punya. Okey. Wah, punya frame. Ahmad punya frame lah, geng. Ahmad ada checkpoint, nak dapat checkpoint. Wah. Ya. Okey, Ahmad lepas. Pas. Ya. Okay. Oh no. Go. Oi. Okey, Ahmad dah. Okey. Jadi bersama tak, abang? Okey. Ui. Ahmad try hard ni. Tengah try hard ni, geng. Tengah try hard ni. Okey. Asal bunyi dia. Bunyi oing. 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 Ai, itu sus. Bunyi tu sus. Bunyi dia sus, geng. Lompat. Ahmad dah kat depan, geng. Ahmad harap Ahmad dapat lepas lah. Ahmad dapat lepas. Oi. Jangan. Okey, Ahmad lepas, geng. Ahmad lepas. Alamak, jatuh. Duduk pula. Ahmad dah sampai stage 8, geng. Okey. Uyo, Ahmad dah sampai stage 8, geng. Okeylah, jadi. Okey, Ahmad sampai stage 8. Okey, Ahmad masuk dulu, geng. Tak boleh masuk, geng. Adakah ini game bug? Bug. Aduh. Ah, boleh pun. Nice, dia dah teleport. Bahal. Ah, harap ni. Oi, kita jumpa kaktus. Yay, jumpa TSY pula. Tadi dah jumpa Ben. Ben, harapnya awak bertabah lah, ya. Oh, licin. Lalu kat dalam air, tak licin. Wow, ada. Ui, itu ikan lah. Lain macam ikan tu. Alamak. Okay. Macam apa lah. Yang ni, dia paling benci lah. Okay. Ahmad punya dia tak bergerak je. Jadi, mengizinkan lagi ya. Ahmad punya ni mengizinkan lagi sebab dia tak bergerak. Yeay, Ben dah join. Ben dapat join tak? Yeay, kita berjumpa. Okay. Ini sus. Sebab Ahmad punya jadi dia tak bergerak ya. Dia tak bergerak jadi ini sangat easy. Sangat-sangat easy bila dia tak bergerak ya. Tolong tak ada checkpoint. Hey, ai. Ahmad dah sampai, geng. Ahmad dah sampai sebab dia semua tak bergerak. Tengok. Dia nge-freeze, geng. Jadi sangat sangat mudah untuk menang.
Sebab Ahmad punya dia tak bergerak, jadi dia tak gila. Oi. Dia gerak pula dah. Okey, Ahmad dah sampai. Muncul lagi. Okey, jadi guys, kita akan tunggu si budak band dan kita akan sambung lagi kita punya penggambaran mengejar kepala. Macam terbalik. Okey. 2000 years later. Okey geng, diorang dah sampai dah, jadi jom kita masuk stage 9. Hai, tunggu. Kita tunggu diorang ni 50 jam. Macam pelik eh. Oi, kita kena astaghfirullahalazim. Ini lagi sus. Ini sangat sus. Ini sus. Amat harap dia tak nge-frame lah. Okay. Okay. Ui, terkejut Amat. Oh, wow. Wow. Amat lepas. Wow. Tak relax. Okay, Amat dapat checkpoint. Amat dah dapat checkpoint kat depan ni. Jadi band bersama Amat. Uish. Okay, Amat lepas. Band kau tak lepas eh. Aku punya dia frame. Bila aku lalu dia frame. Dia yang nice ni bila Amat lalu dia frame geng. Uish, ini susah ni. Okey dah. Amat dah sampai. Geng, Amat sampai. Oh, Amat dengan band je lah. Amat dalam, dengan band je dalam dekat sini. Dia dah berpisah. Berpisah jua. Weh. Dia scam. Aduh, jauh now. Tolonglah. Nge-frame lah lagi. Nge-frame lah bang. Bang, nge-frame bang. Dia kena scam. Dia yang macam dia tak nampak ni. Atau dia scam. Bawah ni kan lava. Kau dah kenapa? Tak, dia bukan. Kalau dia ada yang scam. Okey. Okey, Amat sampai sini. Okey. Okey geng. Amat dapat checkpoint. Amat dapat checkpoint baru geng. Okey. Amat dapat checkpoint baru. Amat bersama band iaitu Zikri. Zikri. Kita agak. Oi, Zikri. Kau sus. 1 hour later. Give me sus. Baklah. Give me sus lah geng. Give me sangat sus. Sebab Amat punya macam dia sus. Amat punya sus. Sus. Tunggu. Selamat. Okey. Okey. Mati. Okey, Amat dah jumpa level boss geng. Amat dah jumpa level boss. Amat dah sampai level boss. Okay. Aduhai, akhirnya. Akhirnya Amat jumpa. Amat dah habis. Sabar. Jumpa pun level boss. Alhamdulillah, akhirnya. Apa ni? Amat ada bazooka lah. Cik turun. Macam nak turun ni? Oh, dah turun. Uish. Tangan sus. Muka sus. Muka sus. Okay geng, ini bos jenis apa? Tak betul ni bos. Amat punya skin screen freeze. Aduh, bila nak habis dulu. Oh. Aduh, hai. Tembak bos tu. Oish.
Amat tak boleh nak tembak ni, geng. Sebab ini sangat sus. Okey. Okey. Bila boleh ni? Aduh, guys. Amat dah lagging dia terlalu kritikal ya di sini. Jadi mungkin sampai di sini sajalah untuk video kita pada kali ini. If korang suka dengan video ni, korang boleh like video ni. Kalau korang enjoy dengan video ni, boleh like video ni juga. Dan korang boleh suggest game apa lagi Amat nak main. Dan korang juga jangan lupa untuk tekan button subscribe kat bawah tu, sebab subscribe tu free je. Korang boleh tolong support Amat untuk mencapai 200 subscriber. Dan insyaAllah untuk 200 subscriber Amat akan buat Q&A, okay? Jadi itu saja untuk video kali ni. Bye bye semua. Ciao.